Seorang ibu yang kafir mengandung anak dalam itu, anak mati dalam perut. Anak itu boleh menarik ibu yang kafir masuk syurga tak? Innallazina kafaru innallazina amanu wa amilu salihat lahun jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Innallazina kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh, bagi mereka itu syurga, kekal mereka itu dalamnya selama-lama. Dan sungguhnya orang-orang kafir, sama ada kafir yang ada kitab Yahudi dan Nasrani atau kafir-kafir yang sembah berhala musyrik, mereka duduk dalam neraka jahanam, kekal tidak keluar selama-lamanya. Jadi kalaulah anak yang mati dalam perut, tak boleh tak memberi syafaat kepada ibu bapa yang kafir? Tak boleh. Kerana orang kafir itu dalam neraka. Faham? Neh, fattakun naral lati waquduhan nasu wal hijarah. Hendaklah kamu semua takut akan neraka Allah, yang mana bahan bakarnya daripada manusia dan batu berhala. Uiddat lil kafirin, kami jadikan neraka itu untuk orang kafir. Okey. Soalan seterusnya.